Welcome to Anaki To Go Channel. Okey, kami nak buat Shopee haul yang kami beli time 12.12 sale hari tu. Okey, yang kami beli ini adalah tripod brand TF3120A. Okey, kita tengok dekat shop ni. Dia wrapping dia memang dia okey. Dari segi balutan parcel dia baik. Dia ada letak stiker fragal dan juga bubble wrap. So, jom kita lihat macam mana tripod TF3120A ni. Okay, tripod ni ada bag. Memang baguslah lepas kita guna tu kita boleh masukkan dalam bag. Kan? Dia siap ada holder smart untuk handphone holder tu. Kita boleh klikkan. Dan satu tripod lah. Tripod ni senang nak standkan dia. Hanya tekan dekat bahagian bawah tu dan kita boleh adjust dekat bahagian tepi. Lepas tu untuk smartphone, untuk clip phone tu, hanya pusingkan pusingkan dekat bahagian atas dia tu. Bagi pinggir dia ketat, lepas tu dah boleh clip lah untuk handphone. Kalau nak tinggikan dia, kita boleh adjust dan kita buatkan klip kat tepi tiga-tiga kaki tu dan kita tarik ke atas dan kita boleh tinggikan lah. Kalau kita nak rendah, adjustkan rendah di tinggi tu pun kita boleh adjust dengan adjust melalui klip tu. Kalau kita dah nak klip bagi tinggi tahap tu, kita klip balik buka tutup tu. Harga yang kita beli RM13.96. Itu pun dapat shipping, free shipping sebab gunakan diskaun. Dan kita akan tunjukkan dari mana kita beli, daripada YLE 2020.